Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Okay, saya Aisyah binti Muhammad Noor, pensyarah daripada program pelancongan dan pengemaraan dan juga memegang portfolio sebagai pegawai pengambilan konsumen Kuala Langat. Hari ini saya ingin berkongsi dan mengulas sedikit berkenaan dengan buku yang bertajuk Aura MC, hasil tulisan daripada Encik Syahril Saripudin, seorang pengacara yang terkenal di radio televisyen Malaysia RTM. Okey, baiklah, sebelum saya mendapatkan buku ini, okay, saya telah dilantik sebagai MC bagi majlis convocation Negeri Selangor tahun 2018. Jadi saya pun Google telah mendapat maklumat, iaitu buku Aura MC ni ada di di perpustakaan di Negeri Terengganu ataupun Perpustakaan Awam Kuala Terengganu. Jadinya terlampau jauh. Selepas itu saya pun menghubungi puan Azima, iaitu pegawai perpustakaan di tempat saya bekerja, iaitu di Konsumenti Kuala Langat, memberitahu yang ada satu perkhidmatan, iaitu perkhidmatan sistem pembekalan penerbitan ataupun SPP ini tadi, di mana pengguna ataupun pembaca boleh mendapatkan peminjaman buku ini daripada library to library ataupun lip to lip, peminjaman daripada perpustakaan lah ke perpustakaan. Jadi perkhidmatan ini sangat efisien dan saya begitu teruja sekali untuk mendapatkan buku MC Aura ini tadi. Melalui sistem SPP ini, pembaca ataupun pengguna boleh mendapatkan buku yang ingin mereka dapatkan, sama ada di dalam ataupun di luar negara. Okey, apa yang memang menarik sangat dan tuan-tuan dan puan-puan boleh mendapatkan buku Aura MC ini, ada satu bab, iaitu bab do and don'ts. Bab do and don'ts ni di mana saya telah mempelajari satu perkara sebagai seorang MC, kita perlulah mengelakkan perbualan kecil di berdekatan dengan mikrofon kita, di mana kalau event ataupun majlis seperti convocation, mikrofon yang disediakan sentiasa di on sepanjang masa. Jadinya sebagai seorang MC, kalau ada perkara-perkara yang ingin dibincangkan dengan partner ataupun pasangan MC kita, perlulah dilakukan dalam jarak yang jauh daripada mikrofon tersebut. Jadinya maklumat dalam buku Aura MC ini memang sangat berguna kepada MC-MC yang baru nak mencuburi dalam bidang ini, ataupun memang MC-MC yang memang dah biasa menjalankan tugas sebagai MC. Dengan mendapatkan buku Aura MC ini, boleh memantapkan lagi kemahiran dan skill sebagai seorang MC. Harapan saya kepada para pelajar dan kaki tangan Konsumenti Kuala Langat yang ingin mendapatkan bahan bacaan ataupun sumber rujukan, bolehlah menggunakan perkhidmatan SPP ataupun sistem penerbitan pembekalan yang diuruskan oleh Perpustakaan Kolej Komuniti Kuala Langat. Selain daripada itu, kepada para pensyarah yang ingin mendapatkan juga apa-apa sumber rujukan, boleh menggunakan perkhidmatan SPP ini. Akhir kata, bangsa membaca, bangsa berjaya. Today, a reader. Tomorrow, a leader. Dan KKKL hebat.